بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu kalimat yang mentiadakan semua pujian kecuali pujian yang baik bagi Allah Subhanahu wa taala, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat masa dan nikmat kesehatan, sehingga dengan nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita dapat mempergunakannya untuk kebaikan, yaitu mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, mengerti Al-Quran, memahami Al-Quran, memahami makna kata demi kata ataupun ayat demi ayat, serta memahami tafsiran dan kandungannya. InsyaAllah ta'ala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, iaitu mengerti Al-Quran surah Ad-Duha. Bagi yang mempunyai buku, silahkan buka muka surat yang ke-39. Surah Ad-Duha. Surah Ad-Duha ini merupakan surah Makkiyah, surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah ke Madinah. Surah Ad-Duha ini dia merupakan surah yang ke-93, terdiri daripada 11 ayat. Ad-Duha makna dia adalah waktu duha ataupun siang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما
اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Ayat yang pertama, wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan waktu duha. Ayat yang pertama, wadduha, kata Allah, wadduha, demi waktu duha. Ataupun makna yang kedua, wadduha, demi waktu siang. Pada perkataan ad-duha ni, para ulama mempunyai dua tafsiran. Yang pertama, perkataan duha ni makna dia adalah waktu duha, yaitu waktu menyingsingnya matahari, di mana waktu duha ini merupakan awal ataupun permulaan siang. Jadi Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan waktu duha. Mengapa di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan waktu duha? Karena waktu duha itu merupakan waktu yang sangat mulia, ya, di mana Allah Subhanahu wa taala menganjurkan kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan salat duha. Sebagaimana disebutkan dalam hadis sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim nomor hadis 748. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatul awwabina hina tarmadul fisalu." Salatul awwabina hina tarmadul fisalu. Apa maksud dia? Salat awwabin yaitu salat orang-orang yang kembali kepada Allah, ya. Hina tarmadul fisalu adalah ketika kaki anak-anak unta itu merasa kepanasan kerana panasnya pasir yang dipijakinya. Salat duha ini disebut sebagai salat awwabin, yaitu salat orang-orang yang kembali kepada Allah. Ya. Waktu yang paling mulia ataupun waktu yang paling utama untuk melakukan salat duha yaitu apabila anak-anak unta itu sudah merasakan kepanasan karena dari saking panasnya matahari. Jadi kalau kita nak kerjakan salat duha, itu lebih baiknya apabila matahari itu sudah memulai apabila matahari itu sudah memancarkan sinarnya yang begitu panas. Kurang lebihnya ke belakang kurang lebihnya dia mendekati waktu zuhur. Dalam 20 minit ataupun 15 minit macam itulah. Itu waktu duha yang paling afdal. Selain itu, solat duha ni dia disebut salatul awwabin. Apa salatul awwabin? Yaitu solatnya orang-orang yang kembali kepada Allah. Disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Khuzaimah dan Al-Hakim dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani dalam As-Sahihah nomor hadis 703. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yuhafidhu ala salati duha illa awwabun." Tidaklah ada yang memelihara salat duha itu kecuali orang yang kembali kepada Allah. Kebahagiaan bagi orang yang sentiasa menjaga salat duha. Kerana di waktu itu, orang lagi sibuk bekerja, mencari nafkah dan sebagainya. Dan di waktu itu, matahari lagi memberikan sinar yang begitu panas. Jadi berbahagialah orang yang
menjaga salat duha itu? Qala wa hiya salatul awwabin. Baginda bersabda, wa hiya, salat duha itu, salatul awwabin adalah salat orang-orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu keutamaan waktu salat duha. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan waktu duha, dengan waktu yang sangat agung, di mana di dalamnya Allah Subhanahu wa taala menganjurkan kepada umat Islam untuk melakukan salat duha. Ini tafsiran yang pertama. Yang kedua, ad-duha ni makna dia adalah siang. Wad-duha ni makna dia adalah siang, yakni an-naharu kulluhu. Ya. Disebutkan dalam pelbagai tafsir yang dimaksud ad-duha di sini ya adalah an-naharu kulluhu, yaitu siang. Duha ni maksud dia adalah siang, semua siang. Kenapa diterjemahkan ataupun ditafsirkan demikian? Karena ad-duha ni di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan dua benda yang saling berlawanan. Setelah Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan ad-duha, kemudian Allah bersumpah dengan wal-laili, demi malam. Wal-laili, demi malam. Jadi seakan-akan ad-duha ni dia lawan kepada al-lail. Ini sebagaimana yang diungkapkan oleh ulama. Tafsiran yang kedua. Jadi seakan-akan Allah Subhanahu wa taala berkata wan-nahari, demi siang. Ya, demi siang. Jadi di sini pada perkataan ad-duha dia ada dua tafsiran. Yang pertama bermakna waktu duha, yang kedua makna dia adalah demi siang. Siang ni semuanya. Nah. Okey, sekejap dulu ya. Baik. Kemudian pada ayat yang kedua, wal-laili idza saja. Ayat yang kedua. Ini Allah Subhanahu wa taala pada surah ini bersumpah dengan dua benda. Yang pertama ad-duha, yang kedua wal-laili idza saja. Kenapa di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan dua benda yang sangat agung? Dia nak jelaskan sesuatu yang sangat penting, ya, ingin menegaskan atau menguatkan suatu pernyataan. Wal-laili, demi malam. Idza saja apabila telah sunyi. Wal-laili, demi malam, idza saja apabila telah sunyi. Okey, mari kita tengok dalam tafsiran Ibnu Katsir. Apa yang dimaksud idza saja ni? Idza saja ni makna dia adalah sunyi. Kata Ibnu Katsir, ai sakana fa adlama. Iaitu apabila dia telah sunyi ataupun tenteram. Karena ketika waktu malam itu pasti dia dalam keadaan sunyi ataupun tenang. Ai sakana iaitu ketika dia tenang. Maksudnya sunyi. Fa'adlama, kemudian dia gelap gulita. Tafsiran ini dikatakan oleh Mujahid, Qatadah dan Ad-Dhahak, kemudian Ibnu Zaid dan selain daripada mereka. Jadi idza saja ni makna dia adalah apabila dia telah sunyi. Jadi di sini pada ayat yang kedua, wal-laili, demi malam, idza saja apabila dia telah sunyi.
Allah di sini bersumpah dengan dua perkara yang sangat agung, yaitu waktu duha dan waktu malam. Apa dia nak jelaskan pada ayat berikutnya? Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka. Inilah kenapa Allah Subhanahu wa taala bersumpah pada ayat yang pertama dan ayat yang kedua. Nak jelaskan suatu benda ataupun perkara yang sangat penting, yaitu pada ayat yang ketiga. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tuhanmu tidak meninggalkan kamu. Ma wadda'aka rabbuka. Perkataan wadda'a di sini merupakan fi'il madhi. Wadda'a di sini fi'il madhi mengikut wazan fa'alah yang bermakna ataupun bermaksud meninggalkan. Fi'il mudhari' dia yuwaddi'u, fi'il amar dia adalah waddi'. Ma wadda'aka rabbuka. Siapa di sini yang tidak meninggalkan rabbuka, Tuhanmu? Adapun ma di sini adalah ma nafi, ma yang bermakna tidak. Ma wadda'aka. Tidak meninggalkan kamu. Siapa yang tidak meninggalkan kamu? Rabbuka, Tuhanmu. Wa ma qala, dan tidak pula membencimu. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, dan tidak pula membencimu. Qala di sini makna dia adalah membenci. Wa ma qala, dan tidak pula membencimu. Okey, baik. Sebelum kita menjelaskan ayat ini, perlu kita ketahui asbabun nusul daripada surah ini. Kenapa surah Ad-Duha ni, Wad-Duha wal-Laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahwasanya sebagian ayat yang turun kepada baginda Nabi itu ada sebabnya, ada sebab tertentu. Sebagian yang lain juga tidak ada sebabnya. Namun dalam ayat ini dia ada sebab tertentu. Dalam beberapa riwayat disebutkan, di antaranya hadis yang dibawakan oleh Jundub bin Abdullah bin Sufyan al-Bajali. Ya, riwayat ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, hadis yang ke-1073 dan hadis yang ke-4667 dan hadis yang ke-4698. Silakan nanti boleh dicek. Ya. Kata Jundub bin Abdullah dalam satu riwayat, dia berkata, ihtabasa Jibril 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat imra'atun min Quraisy abta'a alaihi syaitanuhu fanazalat wad-duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ini ya yang menjadi penyebab turunnya ayat ini. Yang bermaksud Jibril tertahan. Maksud dia tertahan, dia tidak turun kepada baginda Nabi untuk menyampaikan wahyu. Selama beberapa hari ataupun beberapa malam, ya, malaikat Jibril tidak turun ataupun mengunjungi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan wahyu. Faqalat imra'atun min Quraisy. Karena beberapa hari ataupun beberapa malam malaikat Jibril ini tidak turun, tidak menurunkan wahyu kepada baginda Nabi, maka ada seorang perempuan dari bangsa Quraisy yang berkata kepada baginda Nabi, abata alaihi syaitanuhu. Perempuan ini dia berkata, ya, setannya terlambat datang kepadanya. Jadi orang perempuan ini dia kata, abata alaihi syaitanuhu. Syaitannya Muhammad tidak datang lagi kepada dia. Fanazalat wad-duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Perempuan yang berkata tadi adalah Ummu Jamil, istrinya Abu Lahab. Jadi istrinya Abu Lahab ni dia berkata kepada baginda Nabi, ya, dia berkata kepada orang ramai, syaitannya Muhammad tidak turun lagi. Dia kata seperti itu. Ini dari saking bencinya Ummu Jamil kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam satu riwayat. Sedangkan riwayat yang lain dia agak sedikit berbeza redaksi yang
Riwayat ini tetap diriwayatkan oleh Jundub bin Abdullah, cuman dia lafaz dia berbeda sedikit. Ini disebutkan. Ishtaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam yakum lailataini aw thalathan. Yang bermaksud bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakit dan beliau tidak dapat salat malam selama 2 ataupun 3 malam. Pada suatu hari baginda Nabi ni dia sakit sehingga beliau tidak dapat melakukan salat malam selama 2 ataupun 3 malam. Faja'at imra'atun, maka datanglah seorang perempuan. Seorang perempuan ni dia adalah Ummu Jamil. Faqalat, dia berkata, ya Muhammad, wahai Muhammad, inni la arju an yakuna syaitanuka qad tarakak. Wahai Muhammad, sesungguhnya aku sangat berharap agar setanmu benar-benar telah meninggalkanmu. Aku tidak melihatnya selama 2 ataupun 3 malam. Lam arahu qurbaka mundu lailataini aw thalathan. Aku tidak melihatnya selama 2 ataupun 3 malam. Fa'anzalallahu azza wa jalla wad-duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Lalu turunlah ayat ini, wad-duha, demi waktu duha, demi waktu siang, wal-laili idza saja, demi waktu malam apabila dia sunyi, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, sesungguhnya Tuhanmu tidak pernah meninggalkanmu dan juga tidak pula membencimu. Jadi ayat ini jelas. Turunnya ayat ini ataupun surah Ad-Duha ini untuk membantah perkataan Ummu Jamil, yaitu istrinya Abu Lahab yang mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala telah meninggalkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat ini sebagai bantahan kepada perkataan Ummu Jamil. Diriwayatkan juga dalam hadis yang lain bahawa diriwayatkan juga dalam hadis yang lain bahwasanya selama beberapa hari ataupun beberapa malam malaikat Jibril tidak turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah itu orang-orang musyrik ini dia berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa perkataan mereka? Perkataan mereka adalah Abata'a Jibril ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala al-musyrikun. Malaikat Jibril dia tidak turun lagi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan wahyu, maka orang-orang musyrikin berkata, "Wuddi'a Muhammad." Kata orang musyrikin, "Wuddi'a Muhammad." Muhammad telah ditinggalkan oleh Tuhannya. Fa anzalallahu, maka Allah menurunkan ayat, "Wad-duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Intinya ayat ini menjelaskan ataupun membantah pernyataan orang musyrikin yang mengatakan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah ditinggalkan oleh Tuhannya. Makanya pada ayat yang ketiga di sini Allah Subhanahu wa taala dengan tegas menyatakan, "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Tuhanmu itu tidak pernah meninggalkanmu, sentiasa bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sentiasa mendidik baginda Nabi, sentiasa dia menjaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak pernah membencinya sekalipun. Nah, ini ayat yang ketiga. Makanya di sini pada surah Ad-Duha ni dia untuk menyatakan ayat yang ketiga ni Allah Subhanahu wa taala bersumpah dulu dengan nama Ad-Duha dan juga dengan nama malam. Wal-laili idza saja. Baik. Kemudian ayat yang ketiga. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Ayat yang ketiga. Walal akhiratu. Dan akhirat itu
walal akhiratu, dan sesungguhnya ataupun dan akhirat itu, khairun lebih baik, laka bagimu, minal ula daripada dunia. Walal akhiratu, dan sesungguhnya akhirat itu, khairul laka, lebih baik bagimu, minal ula daripada dunia. Ini dalam satu terjemahan. Dalam terjemahan yang lain dia diterjemahkan seperti ini. Walal akhiratu, sesungguhnya kesudahan itu. Jadi akhirat ni dia diterjemahkan kesudahan. Ya. Khairun, lebih baik, laka bagimu, minal ula daripada permulaan. Jadi maksudnya akhirat ni, kesudahan yang dimaksud di sini adalah akhirat. Al-ula, ya, al-ula yang bermakna permulaan itu maksud dia adalah dunia. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan kesudahan itu maksud dia adalah akhirat lebih baik minal ula daripada permulaan ataupun dunia. Jadi yang dimaksud pada perkataan al-akhiratu di sini adalah akhirat, sedangkan al-ula di sini maksud dia adalah dunia. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini sudah jelas, bahwasanya akhirat itu lebih baik bagimu daripada dunia. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang lain, "Kul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa." Katakanlah wahai Muhammad, mata'ud dunya qalil. Kesenangan dunia itu amatlah sedikit. Kul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa. Dan akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Baik. Kata Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di, ya, ketika mentafsirkan ayat ini, beliau kata, ayat ini adalah dalil bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap saat tingkatannya naik, kedudukan dia naik setiap saat. Apa yang telah terlalu, apa yang telah berlalu, kedudukannya lebih rendah dari apa yang akan datang. Semakin berjalannya waktu, maka semakin tinggi kedudukan Nabi di sisi Allah dan semakin dekat dengan Allah. Sehingga kedudukan Nabi di sisi Allah menjadi sempurna tatkala meninggal dunia. Oleh kerana itu, kedudukan Nabi setelah meninggal dunia lebih afdal, lebih utama daripada sebelum meninggal dunia. Ini tafsir Syekh Nasir As-Sa'di. Baik. Kemudian ayat yang kelima. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ, dan Tuhanmu akan memberikan karunia kepadamu, فَتَرْضَى, maka kamu akan puas. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ, dan Tuhanmu sungguh, وَلَسَوْفَ ni makna dia adalah kelak. وَلَسَوْفَ, dan kelak sungguh Tuhanmu akan memberikan karunia kepada kamu, fatarda, sehingga kamu menjadi puas. Lam di sini merupakan lam taukid ataupun lam ibtida yang bermakna penegasan. Makna dia adalah sesungguhnya. Wala saufa, sedangkan saufa makna dia kelak. Makna dia adalah kelak. Yu'ti di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi a'ta. A'ta dia telah memberi, yu'ti dia akan memberi. Siapa di sini yang memberi? Fa'ilnya disebutkan setelah maf'ulnya. Rabbuka, Tuhanmu. Rabbuka, Tuhanmu. Maf'ul dia adalah yaitu isim dhamir. Isim dhamir mukhatab yaitu kaf. Yu'tika, memberimu ataupun memberikan karunia kepadamu, Rabbuka, Tuhanmu, fatarda, sehingga kamu menjadi puas ataupun merasakan kepuasan. Baik. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Jadi terjemahan dia, sesungguhnya dia kelak akan memberimu. Sesungguhnya kelak Tuhanmu akan memberimu karunia, fatarda, sehingga kamu merasa puas. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Bagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjanjikan pelbagai kenikmatan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah surga. Surga yang tertinggi nanti di hari akhir. Itu salah satu kenikmatan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Kemudian yang kedua di antaranya adalah telaga. Ya. Telaga, yaitu telaga Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Telaga. Kemudian di antaranya lagi beliau diberikan kedudukan, ya, diberikan kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau nanti juga diberikan izin untuk memberikan syafaat, ya, kepada umatnya di hari kiamat. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Tidak hanya itu saja, semua yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kenikmatan-kenikmatan akan diberikan nanti di hari akhirat. Makanya di sini wala sawfa yu'tika, kalau ada fi'il mudhari yang diawali oleh sawfa, itu bermakna kelak. Nanti di akhirat baginda Nabi akan diberikan pelbagai kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ayat berikutnya, ayat yang ke-6. Alam yajidkah. Di sini ada istifham nafi. Di sini adalah istifham yang bermakna adakah. Lam bermakna tidak. Kalau digabungkan makna dia tidakkah ataupun bukankah alam. Setiap kita menjumpai perkataan alam dalam Al-Quran, makna dia adalah bukankah ataupun tidakkah. Alam yajidka yatiman fa'awa. Ini banyak tafsiran ni. Ayat yang ke-6 ni. Ini banyak tafsiran. Lebih daripada 12 tafsiran. Alam yajidka. Oh bukan. Untuk ayat yang ke-6 ni, maksud saya ayat yang ke-7 nanti yang banyak tafsiran. Yang ke-6 ni, alam yajidka yatiman fa'awa. Tidakkah Tuhanmu mendapatimu yatiman dalam keadaan yatim, fa'awa, lalu dia melindungimu. Alam yajidka, tidakkah Tuhanmu mendapatimu yatiman, orang yatim ataupun dalam keadaan yatim, fa'awa, lalu dia melindungimu. Jadi alam di sini makna dia adalah bukankah. Yajid ini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madi, wajada yajidu. Wajada dia telah menemukan ataupun mendapati. Yajidu dia akan mendapati ataupun akan menemukan. Jadi asal dia, baris dia yajidu. Wajada yajidu. Yajidu ni dia fi'il mudhari kepada fi'il madi wajada. Kenapa dia baris dia sekarang sukun ataupun mati? Kerana ada lam huruf jazm. Ada lam ni. Setiap lam yang masuk kepada fi'il mudhari, maka huruf akhir dia mesti jazm. Sama ada tanda jazmnya dengan sukun ataupun dengan membuang huruf non ataupun huruf illat. Jadi alam yajidkah, bukankah dia mendapati. Siapa dia yang dimaksud? Allah Subhanahu wa taala. Kamu yatiman, dalam keadaan yatim, fa'awa, lalu dia melindungimu. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini jelas. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dalam keadaan yatim. Bapaknya Abdullah, ayahnya Abdullah meninggal sewaktu beliau dalam kandungan, dalam satu riwayat.
Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah dilahirkan dalam keadaan yatim, maka beliau dirawat oleh kakeknya, oleh atuknya yang bernama Abdul Muttalib. Ketika beliau berumur 6 bulan ke atau berapa bulan, setelah atuknya mati, lalu dirawat oleh pakciknya yang bernama Abdul Muttalib. Sehingga beliau menjadi orang yang dewasa. Yatiman fa'awa. Fa'awa di sini maksud dia Allah Subhanahu wa taala melindungi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya perkataan awa di sini makna dia adalah melindungi. Awa, melindungi. Ini merupakan fi'il madhi. Awa, melindungi. Mengikut wazan fa'ala. Asal dia awaya. Fa'awa, lalu dia melindungi. Apa yang dimaksud di sini melindungi? Yang melindungi daripada apa ni? Daripada kejahatan-kejahatan orang musyrikin ataupun orang-orang kafir Makkah ketika beliau mau dibunuh ataupun mau disakiti ataupun mau diganggu dan sebagainya. Lalu kita baca sirah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana beliau itu menyampaikan dakwah, beliau mendapatkan pelbagai cabaran, cobaan, ujian, ya, ujian daripada daripada kalangan orang-orang musyrik, bahkan daripada internal ataupun eksternal, daripada kerabat beliau sendiri ataupun daripada luar. Bahkan yang sangat menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kerabat sendiri, iaitu pakciknya yang bernama Abu Lahab dan yang lain. Tapi Allah Subhanahu wa taala melindungi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun beliau dalam keadaan yatim, ternyata beliau mendapatkan perawatan, mendapatkan rawatan ataupun pendidikan yang begitu luar biasa daripada kakeknya, daripada atuknya dan daripada keluarga yang lain. La haula wala quwwata illa billah. Ini ayat yang ke-6. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajada. Wajada di sini adalah fi'il madhi. Makna dia adalah menemukan ataupun mendapati. Ini fi'il madhi kepada yajidu. Wa wajadaka dhallan. Sedangkan dhallan di sini makna dia adalah kebingungan. Ini bukan tersesat ya. Bukan kesesatan. Sebab dhallan yang kita ketahui makna dia adalah orang yang sesat. Dhalun. Orang yang sesat. Cuma makna di sini adalah kebingungan. Jangan kita terjemahkan atau maknai tersesat. Cuma kalau kita tengok dalam terjemahan ni, dan dia mendapatimu sebagai orang yang kebingungan. Di sini terjemahkan kebingungan. Okey, kita terjemahkan dulu. Wa wajadaka dhallan fahada. Dan dia mendapatimu dhallan dalam keadaan kebingungan, fahada, lalu dia memberikan petunjuk. Fahada, lalu dia memberikan petunjuk. Jadi dhallan di sini makna dia adalah kebingungan, bukan kesesatan. Kebingungan. Fahada, lalu dia memberikan petunjuk. Hada ni dia merupakan fi'il madhi. Hada merupakan fi'il madhi. Fi'il mudhari' dia yahdi. Hada yahdi. Hada dia telah memberikan petunjuk. Yahdi dia akan memberikan petunjuk ataupun sedang memberikan petunjuk. Jadi terjemahan dia wa wajadaka dhallan fahada, dan dia mendapatimu kebingungan lalu dia memberikan petunjuk. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, tafsiran dia lebih daripada 12 tafsiran. Ya? Mari kita tengok salah satu ataupun beberapa tafsiran wa wajadaka dhallan fahada. Okey. Yang pertama, tafsiran dia boleh antum catat. Wa wajadaka dhallan fahada. Tafsiran yang pertama dalam tafsir tafsir Al-Qurtubi, bukan tafsir bukan tafsir Ibnu Jarir ya, tafsir Al-Qurtubi. Ay ghafilan amma yuradu bika min amri nubuwah. Yaitu baginda kebingungan. Baginda itu confused, bingung. Apa yang dimaksud daripada perkara kenabian? Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bingung. Walaupun beliau menjadi nabi, beliau bingung apa yang beliau nak buat dengan kenabian tersebut.
Ini salah satu tafsiran dia. Fahadzakah ay arsyadakah. Lalu karena dia bingung, Allah Subhanahu wa taala memberikan irsyad, memberikan petunjuk kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa kenabian itu adalah seperti ini, mendakwa dan sebagainya dan sebagainya. Ini satu tafsiran. Nah, di antaranya lagi disebutkan dalam tafsir Al-Qurtubi, wa qala qaumun dhallan lam takun tadri al-Qur'an wasyara'i. Yang dimaksud dhallan di sini, bingung di sini, confused. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui Al-Qur'an, petunjuk yang terdapat Al-Qur'an, dan tidak mengetahui tentang syariat-syariat Allah. Karena ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam belum memulakan lagi untuk berdakwah ataupun menyebarkan agama Islam. Jadi beliau merasa bingung, merasa confused. Apa yang nak buat ni? Dengan Al-Quran, dengan syariat, apa yang nak buat? Fahadakallahu ilal Quran. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada Al-Quran, dipahamkan tentang Al-Quran, wa syara'il islami dan syariat-syariat Islam. Ini salah satu tafsiran dia. Kemudian lagi tafsiran yang ketiga, ma kunta tadri mal kitab wal iman. Yang dimaksud wa wajadaka dhallan, Nabi dalam keadaan bingung ni, beliau la yadri mal kitab wal iman. Beliau tidak mengetahui lagi tentang kitab-kitab. Tentang Al-Quran wal iman, beliau tidak lagi mengetahui, belum lagi mengetahui tentang keimanan. Kemudian, ini banyak tafsiran ni. Banyak tafsiran, memang banyak tafsiran. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Sekarang kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, wa wajadaka dhallan fahada. Dalam tafsir Ibnu Katsir, beliau juga membawakan membawakan pendapat Imam Al-Baghawi. Wa wajadaka dhallan fahada. Kata Ibnu Katsir, wa minhum man qala innal murada bihadza annahu, maksud daripada ayat ini, annahu sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhalla fi syi'ab Makkah wa huwa saghirun. Bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dia pernah hilang di antara kota Mekah. Wa huwa saghirun, dan di waktu itu beliau masih kecil lagi. Summa raja'a, kemudian setelah itu beliau pulang ke rumahnya. Beberapa waktu, beberapa saat beliau hilang di antara kota Mekah, lalu dia kembali kepada rumahnya. Ini salah satu tafsiran lah. Wa qila innahu dhalla wa huwa ma'a ammihi fi tariqi Syam. Disebutkan lagi tafsiran ini, ada yang mengatakan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah tersesat. Ini tersesat jalan. Ketika beliau bersama pakciknya menuju Syam. Ya, yaitu di Syam, di negeri Syam. Beliau tersesat jalan. Wa kana rakiban naqatan fil lail. Beliau itu menaiki unta fil lail, di waktu malam. Faja'a iblisu ya'dilu biha 'anil tariq. Maka datanglah iblis yang memalingkan dia daripada jalan tersebut. Jadi ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengendarai ataupun menaiki unta tersebut, ternyata datang iblis. Iblis ni dia memalingkan unta tersebut daripada jalan yang dijalani oleh baginda. Faja'a Jibril, lalu datang malaikat Jibril, fanafaqa iblisa nafkhatan dhahaba minka ila al-Habasyah. Summa adala birrahilati ila tariq. Maka kemudian datanglah malaikat Jibril, lalu ditiuplah iblis tersebut dengan tiupan, dhahaba minha, lalu hilanglah dia, ya, dhahaba minka ila al-Habasyati. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi kepada negeri Habasyah. Summa adala birrahilati ila tariq, kemudian beliau itu berpaling lagi kepada jalan yang asal. Jadi maksud inilah salah satu
ataupun beberapa tafsiran daripada wa wajadaka dhallan fahada. Jadi Allah Subhanahu wa taala mendapati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan kebingungan, dalam keadaan tidak menentu, tidak mengetahui arah. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjalankan perintah kenabian. Fahada, lalu Allah memberikan petunjuk kepadanya. Apa petunjuk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi, yaitu Al-Quran. Kemudian dipahamkan tentang syariat-syariat Islam, dipahamkan tentang ilmu, dipahamkan tentang keimanan dan sebagainya. Wa wajadaka dhallan fahada. Jadi dhallan ni makna dia bukan tersesat, tetapi kebingungan. Ay ghafilan. Kemudian yang ke-8, wa wajadaka ailan fa'auna. Wa wajadaka, dan dia mendapatimu ailan, dalam keadaan miskin, fa'auna, lalu dia memberikan kecukupan. Fa'auna, lalu dia memberikan kecukupan. Ailan ni makna dia adalah miskin. Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, wa wajadaka ailan fa'auna, ay kunta faqiran dha iyalin. Kamu ini adalah orang yang fakir, yang miskin, yang mempunyai keluarga ataupun tanggungan. Fa'aunaka Allahu amman siwahu, maka Allah memberikan kecukupan kepada kamu daripada selainnya. Jadi maksudnya di sini dalam ayat yang ke-8 ni, perkataan auna ni dia merupakan fi'il madhi. Auna dia, makna dia adalah memberikan kecukupan ataupun menjadikan kaya. Menjadikan seseorang itu tidak perlu lagi kepada orang lain. Ini maksudnya fa'auna, memberikan kecukupan. Jadi yang pertama di sini, ya, wa wajadaka ailan. Pada kalimat ailan makna dia adalah ay faqiran. Jadi ailan ni makna dia adalah faqiran, yang miskin ataupun yang fakir. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seseorang yang berkecukupan. Walaupun hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam serba kekurangan, pernah tidak makan roti sampai 2 malam ataupun 3 malam, tapi beliau adalah al-ghina, al-ghani, orang yang sentiasa merasa cukup. Ini sifat-sifat sifat-sifat yang utama, sifat-sifat yang mulia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi isi ataupun maksud auna di sini adalah qanaah, menerima terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala, sama ada pemberian itu sedikit ataupun banyak. Fa'auna. Sebab pada hakikatnya orang yang kaya itu adalah sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisal ghina an kasratil 'irdi walakinnal ghina ghinan nafsi. Hakikatnya kaya itu adalah bukan kaya harta, tapi hakikatnya kaya itu adalah kaya hati, kaya jiwa. Kita tengok kepada diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah merupakan orang yang kaya jiwa. Dilihat dari pelbagai sudut ataupun keadaan, beliau menerima apa adanya. Dan disebutkan dalam suatu hadis bahawa beliau apabila makan dengan keluarganya, beliau tidak pernah mensisakan ataupun meninggalkan sisa-sisa ataupun baki makanan. Baik. Kata Ibnu Katsir di sini, fajama'a lahu baina maqamai al-faqri as-sabiri wal ghani syakir. Salawatullah wa salamuhu alaihi. La haula wala quwwata illa billah. Yang pertama tadi kan, wa wajadaka ailan, ailan fakir. Yang kedua auna, kaya. Okey. Kata Ibnu Katsir, dua sifat ini terdapat pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakir yang dimaksud miskin di sini adalah miskin yang sabar. Ailan ni kata Ibnu Katsir miskin yang sabar. Ya, al-faqir as-sabir.
Kemudian yang kedua, auna ni al-ghaniyus syakir, yaitu kaya yang bersyukur. Ini dua sifat yang ada pada diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang ke-9. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. حول ولا قوة إلا بالله. Ayat yang ke-9 ini berkaitan dengan ayat yang ke-6. Mari nanti kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Ayat yang ke-9 makna dia adalah fa'ammal yatima, maka terhadap anak yatim, fala takhar, janganlah engkau berlaku sewenang-wenang. Fa'ammal yatima, maka terhadap ataupun kepada anak yatim, al-yatimani dia kedudukan maf'ulun bihi muqaddam. Maf'ul bihnya ini diawalkan, objeknya diawalkan. Fa'ammal yatima, maka adapun kepada anak yatim, fala taqhar, maka janganlah kamu berlaku sewenang-wenang. La di sini adalah la nahi. La yang bermakna mencegah ataupun melarang. Jangan. Kalau la nafi, la yang bermakna tidak. Di sini adalah la nahi. La yang bermakna jangan ataupun melarang. Kenapa di sini la disebut la nahi? Kerana la di sini masuk kepada fi'il mudhari, dan fi'il mudhari dia huruf akhirnya sukun ataupun jazm. Tengok, asal dia taqharu. Asal dia taqharu. Makna taqharu ni asal dia adalah apa ni? Menguasai. Menguasai ataupun memaksa. Nah, coba kita tengok dalam kamus makna yang sebenarnya. Ini takut saya silap. Qahara. Yes, menundukkan sama dengan menguasai. Menundukkan, menaklukkan, menguasai, menggulingkan, mengalahkan. Ataupun memaksa, mendesak. Memaksa, menguasai, menaklukkan. Asal dia taqharu. Huruf akhir dia adalah dhammah, baris hadapan kan. Taqharu, kamu memaksa ataupun menguasai. Selepas dimasuki oleh la nahi, makna dia fala taqhar, maka janganlah kamu sekali-kali berlaku sewenang-wenang ataupun atas kehendakmu. Jadi la di sini adalah la nahi kerana dia menjazmkan fi'il mudhari yang asalnya taqharu, apabila dimasuki la nahi menjadi la taqhar, jangan. Bukan tidak, tetapi jangan. La taqhar, jangan kamu berlaku sewenang-wenang. Fi'il madhi dia adalah qahara, fi'il mudhari dia yaqharu. Okey. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ ثُمَّ قَالَ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Maksud dia adalah, kata Ibnu Katsir, كَمَا كُنْتَ يَتِيمًا فَآوَاكَ اللَّهُ فَلَا تَقْهَرِ الْيَتِيمَ. Seperti mana ataupun sebagaimana kamu dahulu menjadi anak yatim, lalu Allah memberikan perlindungan kepada kamu, fala taqharil yatim, maka kamu jangan sampai menguasai, jangan sampai menghina, jangan sampai menyakiti anak yatim. Karena dahulu kamu juga anak yatim. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan perlindungan kepada kamu. Maka sekarang kamu jangan sampai menyakiti ataupun menguasai ataupun berlaku sewenang-wenang terhadap anak yatim. Ini kata Allah Subhanahu wa ta'ala kepada baginda Nabi. Kata Ibnu Katsir lagi, ay la tudhilluhu wa tanharuhu wa tanhahu wa tuhinhu. La tudhilhu
wa tunhiruhu wa tanharuhu wa tuhinhu. Janganlah kamu menghinanya. Janganlah kamu menguasainya dan janganlah kamu meremehkan ataupun menghinakan dia. Walakin ahsin ilaihi, tetapi buatlah kebaikan kepadanya. Wa talaqqab bihi, dan berkasih sayanglah kepadanya. Qatada berkata, kun lil yatimi kal abir rahim. Qatada berkata, kun lil yatim. Kun lil yatim kal abir rahim. Jadilah berbuatlah kepada anak yatim itu seperti seorang bapa yang berkasih sayang. Jadi jelas maksud di sini. Ini ayat yang ke-9 ini adalah larangan. Larangan bagi kita semua untuk menyakiti anak yatim. Tidak boleh. Haram. Dosa besar menyakiti anak yatim. Karena anak yatim ini sangat dilunduki dalam agama Islam. Bahkan orang yang merawat anak yatim ini mempunyai keutamaan yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafirul yatim, kata baginda, aku dengan orang yang merawat ataupun yang mendidik anak yatim seperti ini, kata baginda. Beliau menunjukkan dua jarinya seperti ini. Jari tengahnya dan jari telunjuknya. Seakan-akan dia sangat dekat sekali. Ya, sangat dekat dan sangat peduli terhadap anak yatim. Fa'ammal yatima fala taqhar. Makanya ketika kita bertemu dengan anak yatim, jangan sampai kita menyakiti dia dengan kata-kata ataupun perbuatan. Nah, kalau dia minta sesuatu, kita bagi. Jangan kita bentak dia, jangan kita sakiti hati dia dan sebagainya. Nah, ini ayat yang 9. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma as-sa'ila. Apa as-sa'ila di sini? Kita terjemahkan dulu ya. Wa amma as-sa'ila, dan terhadap orang yang meminta-minta. As-sa'ila ni makna dia adalah orang yang meminta. As-sa'ila bentuk ni merupakan isim fa'il kepada sa'alah. Sa'ala dia meminta. Yas'alu dia akan meminta. Sa'ilun orang yang meminta. Jadi perkataan as-sa'il ini bentuk isim fa'il daripada fi'il madhi sa'ala dan fi'il mudhari yas'alu. Fahuwa sa'ilun. Sa'ilun dia yang meminta. Fala tanhar, maka jangan kamu menghardiknya. Fala tanhar, maka kamu jangan menghardiknya. Nahara yanharu. Tanhar di sini merupakan fi'il mudhari, sama penjelasan dia dengan takhar. Sedangkan la di sini adalah la nahi, la yang bermakna melarang ataupun mencegah. La tanhar. Tanhar makna dia adalah menghardik. Tanharu, kamu menghardik. Setelah dimasuki oleh la nahi, maka baris akhir dia digantikan kepada sukun ataupun tanda mati. Fala tanhar, sebab dia ada la nahi. Fala tanhar, jangan kamu menghardiknya. Fala tanhar. Baik, kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ya. Wa amma sa'ila fala tanhar. Dalam tafsir Ibnu Katsir ni dia ada dua tafsiran. Kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni ada dua tafsiran. Kalau kita terjemahkan tadi, wa amma sa'ila fala tanhar, maka ataupun dan terhadap orang yang meminta-minta, janganlah engkau menghardiknya. Ini tafsiran yang pertama. Jadi pada perkataan as-sa'ila ni makna dia adalah meminta. Jadi apa maksudnya dalam ayat ini? Kata Ibnu Katsir, wa amma sa'ila fala tanhar, fala takun jabbaran, wala mutakabbiran, wala fahashan, wala faddan 'ala ad-du'afa min ibadillah. Janganlah kamu sekali-kali sombong, wala mutakabbiran, dan menjadi orang yang besar, sombong, wala fahashan, dan menjadi orang yang bengis, yang keji,
wala faddan, dan menjadi orang yang yang keras, ala du'afai, terhadap orang-orang yang lemah. Siapa orang-orang yang lemah nih? Orang-orang miskin, orang yang selalu minta-minta. Jadi kalau mereka minta, kata Qatadah, yakni ruddul miskina bi rahmatin walinin. Jika ada orang-orang ataupun orang yang meminta kepada kita, termasuk pengemis dan sebagainya, jika mereka meminta kepada kita, kata Qatadah, ruddul miskini bi rahmatin walinin. Hendaklah kita menolaknya dengan rahmatin, kasih sayang. Bagaimana kasih sayang ni? Dengan kasih sayang. Walinin, dan lembut. Kita jelaskan kalau dia minta kepada kita, saya tidak punya uang, masih tidak boleh memberi ini sekarang. Dan kalau kita memberikan nasihat, kamu janganlah meminta-minta seperti ini. Lebih baik kamu bekerja dan sebagainya. Ini kurang baik, kurang betul. Kamu lagi sehat, masih mempunyai tangan untuk bekerja, masih mempunyai kaki untuk berjalan, masih mempunyai lidah untuk bercakap. Lebih baiknya kamu bekerja saja, mencari nafkah, mencari rezeki yang halal tanpa meminta-minta. Jangan kita langsung menghabisnya. Jangan kita langsung mencari, kamu nih meminta-minta, masih sehat lagi, ya, boleh berjalan lagi, tangan masih kuat, badan masih okey, kau masih meminta-minta. Tak boleh, ini tak boleh. Perkataan-perkataan ini tidak boleh, karena perkataan ini sangat menyakiti. Bagaimana jika posisi kita seperti dia? Lalu ada orang yang menghardik kita, marah kepada kita. Bagaimana perasaan kita? Perasaan kita mungkin malu, hina dan sebagainya. Makanya ini Islam mengajarkan, wa amma sa'ila fala tanhar. Adapun kepada orang yang meminta-minta, jangan kamu sampai menghardiknya. Jangan kamu sampai berkata-kata yang kotor kepada dia, mencaci dan sebagainya. No. Tidak boleh. Ini tafsiran yang pertama. Jadi as-sa'ila ni makna dia adalah meminta. Tafsiran yang kedua dalam tafsir Ibnu Katsir, wa amma as-sa'ila fala tanhar, ay wa kama kunta dhallan fahadaka Allah fala tanhar as-sa'ila fil ilmi al-mustarshid. Ayat ini tafsiran yang kedua ni dia berkaitan dengan ayat yang ketujuh ni. Kata Ibnu Katsir, wa kama kunta dhallan, dan seperti mana kamu dahulu dalam keadaan bingung, fahadakallah, lalu Allah memberikan hidayah kepada kamu, diajarkan Al-Quran, diajarkan keimanan, diajarkan tentang dakwah dan sebagainya, fala tanharis sa'ila fil ilmi mustarsyid, maka janganlah kamu menghardi orang yang bertanya tentang ilmu, di mana dia itu ingin meminta petunjuk. Jadi pada as-sa'ila di sini makna dia adalah bertanya tentang ilmu. Jadi maksud dia adalah apabila ada seseorang datang kepada kita, dia bertanya, ingin konsultasi tentang ilmu agama ataupun ilmu-ilmu yang lain, maka kita jangan sampai menghardiknya. Jangan kita sampai menyakitinya. Ada orang datang kepada kita menanyakan tentang satu masalah, maka kita jangan berkata, ini soalan ini mudah, kenapa kamu tanya sama saya? Kau tak baca ke? Kau tak cari ke dalam internet? Ini mudah. Ini soalan anak sekolah rendah dan sebagainya, contohlah. Ini tak boleh. Ini tafsiran yang kedua lah. Tafsiran yang kedua dalam sebagaimana disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Kemudian ayat yang terakhir, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ini banyak tafsiran nanti ini. Ada beberapa tafsiran. Wa amma bi ni'mati rabbika, dan terhadap nikmat Tuhanmu. Nah, perkataan ni'matun ni makna dia adalah nikmat. Jadi nikmat dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab ni'matun. Wa amma, dan adapun bi ni'mati rabbika, terhadap ataupun kepada nikmat Tuhanmu. Perkataan nikmatun di sini dimudhafkan kepada perkataan rabbun. Nikmatu rabbik, nikmat Tuhanmu, fahaddits, maka
ataupun hendaklah ceritakanlah ataupun engkau nyatakan. Haddatsa yuhaddisu. Hadis ni makna dia adalah menceritakan ataupun dia maknanya adalah menyatakan. Hadis ni merupakan fi'il amar daripada fi'il madhi haddasa. Haddasa, fi'il mudhari' dia yuhaddisu. Haddasa dia telah menceritakan ataupun mengungkapkan. Yuhaddisu dia akan menceritakan ataupun mengungkapkan. Hadis ungkapkanlah. Ceritakanlah. Ceritakanlah. Okey. Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir dulu. Apa yang dimaksud ayat yang ke-11 ini. Jadi terjemahan dia, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Dan adapun kepada nikmat Tuhanmu maka ungkapkanlah, ceritakanlah kepada orang lain. Ya, ceritakanlah. Okey. Ayat ini, ayat yang ke-11 ini kata Ibnu Katsir ni dia masih lagi berkaitan dengan ayat yang ke-8. Wa wajadaka 'ailan fa'auna. Kata beliau Ibnu Katsir, wa kama kunta 'ailan faqiran fa'aunaka Allah. Fahaddis bi ni'matillahi 'alaika. Tengok ni. Maksud dia adalah seperti mana kamu dahulu menjadi orang yang miskin, menjadi orang yang fakir, lalu Allah memberikan kecukupan kepada kamu, fahaddis bi ni'matillahi 'alaika. Maka ungkapkanlah, ceritakanlah nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kamu. Ulama mengatakan ayat ini menjadi dalil bahawa seseorang itu dianjurkan untuk menceritakan ataupun mengungkapkan kenikmatan yang dia dapatkan kepada orang lain. Ini tidak mengapa, asalkan dia tidak riya. Kalau riya ataupun sum'ah ataupun ujub, ini adalah hal lain. Yang dimaksud menceritakan nikmat ini adalah untuk memberikan ataupun menginformasikan kekuasaan ataupun kedermawanan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Jadi disuruh ceritakan kalau kita mempunyai nikmat daripada kalau kita mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Okey. Mari kita tengok dalam tafsiran lain, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ni. Disebutkan dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, nomor hadis 4064. Boleh cek. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fa idza ataka Allahu malan falyurah atharu ni'matillahi 'alaika wa karamatihi." Maksud dia, jika Allah memberimu harta, maka tampakkanlah wujud daripada nikmatnya dan pemberiannya itu pada dirimu. La haula wala quwata illa billah. Jadi kalau kita menikmati ataupun mewujudkan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, itu termasuk daripada mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Memang nikmat ini tak boleh disimpan. Ya, tak boleh disimpan. Baik. Disebutkan dalam Zadul Masir. Ya, disebutkan dalam Zadul Masir, ayat ini ada 3 pendapat tafsiran. Ada 3 tafsiran. Dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah engkau nyatakan. Yang dimaksud nyatakan ini dengan bersyukur. Nyatakan dengan bersyukur. Ini dia ada 3 tafsiran. Yang pertama, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis,
ayat ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang sudah dijelaskan tadi dalam tafsir Ibnu Katsir. Maksud yang pertama, nikmat kenabian. Yang dimaksud nikmat di sini adalah nikmat kenabian. Sehingga makna itu mesti dinyatakan kepada semua manusia. Bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah seorang nabi. Mesti disampaikan. Ini maksud yang pertama. Yang kedua, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, yaitu nikmat Al-Qur'an. Ya. Jadi nikmat di sini makna dia adalah nikmat Al-Qur'an. Sehingga maknanya yaitu bacakanlah Al-Qur'an kepada manusia. Karena Al-Qur'an itu menjadi nikmat pada baginda Nabi, maka dia mesti dibacakan dan disampaikan kepada semua manusia. Ini tafsiran yang kedua. Ini boleh dicatat. Jadi tafsiran yang pertama, yang dimaksud nikmat dalam ayat ini adalah nikmat kenabian. Yang mesti disampaikan kenabian itu kepada seluruh manusia. Yang kedua adalah nikmat Al-Quran. Yang ketiga adalah nikmat secara umum. Nikmat secara umum, nikmat apa sahaja yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi, ia disuruh ceritakan tentang nikmat syurga, tentang nikmat dia akan dimasukkan ke dalam syurga, tentang nikmat tentang nikmat bahwa dia adalah adalah nabi yang paling mulia, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang pertama kali masuk syurga dan sebagainya. Ini merupakan nikmat yang suruh diceritakan, diungkapkan kepada orang lain. Ayat ini tidak hanya tertuju kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi ini ditunjukkan juga kepada umatnya, kepada kita semua. Jadi kalau kita mempunyai nikmat, tidak ada salah untuk menceritakannya kepada orang lain, dan itu termasuk bersyukur. Yang terpenting kita tidak ada niat riya ataupun sum'ah, mau didengar, riya mau dilihat, ataupun ta'ajub, berbangga-bangga diri. Baik. Okey. Saya tengok kepada soalan. Yes. Nah. Baik, insya-Allah taala kita akan sambung pada minggu hadapan ya. Minggu hadapan kita akan mempelajari tentang surah Al-Insyirah ataupun surah Asy-Syarh. Ini surah ini menjelaskan tentang tentang melapangkan dada ya. Allah Subhanahu wa taala melapangkan dada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ayat ini akan menjelaskan beberapa perkara penting, di antaranya Allah menghapuskan beban daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudiannya lagi Allah menjelaskan bahawa di setiap kesulitan itu ada kemudahan. Kemudian akan dijelaskan lagi tentang dan lain-lain insya-Allah taala. Nah, jadi kesimpulannya daripada apa yang sudah kita pelajari di sini, yang pertama bahawa surah Ad-Duha ini turun bagi tujuan untuk membantah perkataan-perkataan orang musyrikin yang menyatakan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keduanya, kehidupan akhirat itu lebih baik jauh daripada kehidupan dunia yang hanya bersifat sementara dan semata.
Kemudian yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala akan memenuhi janjinya, akan memberikan segala sesuatu nikmat yang telah dijanjikan untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk syurga, telaga, kedudukan, syafaat dan sebagainya. Kemudian yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala melindungi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga memberikan petunjuk, ya, petunjuk kepada kebenaran, iaitu kepada Al-Quran dan juga syariat Islam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjadikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seseorang yang berkecukupan, walaupun hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat sederhana sekali. Kemudian di antaranya lagi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala melarang kita menghardik ataupun menghina anak-anak yatim dan menghardik orang-orang yang meminta. Kemudian yang terakhir dalam ayat ini, kita dianjurkan untuk mengungkapkan atau menceritakan nikmat yang telah kita dapatkan atau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dengan tujuan untuk mensyukuri nikmatnya. Jadi ayat ini kebanyakan dia menceritakan tentang nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan pada surah sebelumnya, iaitu surah Al-Lail, dia menceritakan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sahabatnya, iaitu Abu Bakar. Okey, hadza wallahu taala alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.